have the same brand. This one termos ni pun termos, same brand, cuma yang ni yang comel sikit. Ni I beli dengan harga 100 lebih. Ini hanya RM20. Berbaloi. Assalamualaikum. Hi, welcome to my channel. Kalau korang first time tengok, welcome. Saya Ilya ataupun used to be a blogger but now start bertindak-tindak dengan video. Okay, so thank you for watching this video. Hari ni Ilya nak buat sedikit haul, which is I nak buat haul barang-barang yang Ilya jumpa dekat this one shop. Kedai nama dia Jalan-Jalan Japan. Tak tahu korang tahu ke tak, tadi produk tempat ni untuk jual barang-barang yang daripada Jepun. So dia banyak benda-benda unik kat situ. Kalau ikut kan banyak, tapi dia dapat grab a few things. So hari ni nak share dengan korang. Oh, by the way, korang suka tak dengan makeup dia hari ni? So kalau korang suka, sebab actually I did a video of makeup macam mana nak dapatkan this look. Sebenarnya makeup ni dia buat dengan gunakan satu brand sahaja. Brand apa? Kalau korang nak tahu, korang kena tengok video. Nanti dia akan letak dekat link. Ataupun nanti korang boleh tekanlah atau follow. Kalau nampak video ni, which I do this makeup, guna satu brand sahaja. Brand tu sangat-sangat berbaloi lah. Maksudnya, mampu milik. Okay? So korang boleh tengok. Okay, back to our reels topic. Dan nak share dengan korang hari ni apa yang Ilya beli dekat kedai Jalan-Jalan Japan. Okay, kita start dengan barang rare yang Ilya dapat hari ni, which is this one. Dia comel, nama dia mustache straw. Straw yang dia ada misai mustache kat sini. Kita boleh letak kat straw tu, kalau kita minum kita macam nampak macam pakai mustache. Comel. I beli sebab dia comel and sebab dia murah. Harga ni hanyalah RM3 sahaja. Nampak tak? JJJ RM3. Okay, next I would like to share with you guys is I bought this. I found this thing dengan hanya RM1 sahaja. I ambil pun macam asal lah. RM1 je. This is bath confetti. Bentuk bunga. Dia macam yang kita dulu dapat, tak tahu lah zaman sekolah korang ada ke tak, yang macam guna sabun kan, macam tu. This is actually sabun confetti ni. Kita boleh letak bila, sebab bilik air Ilya ada bathtub, so kita sajalah nak gedik-gedik, nanti kita boleh letak tabur-tabur, nanti dia akan dissolve bilik sabun. Ini sedikit je, so I rasa sangat macam best, menarik, so ambil. And next I want to share with you guys, sebab I dapat this one pun RM1 juga. Benda ni dia panggil kat sini deco, untuk kita nak buat macam card. Kalau kita nak buat card sendiri, tengok eh, card ni kita boleh jadi pull out. Tahu tak macam card yang comel-comel yang kita tarik, lepas tu dia akan keluar tu kan. So benda ni dia macam DIY juga. Dia macam kita boleh buat, kita boleh tampal gambar, gambar kita ke, untuk ni ke, comel kan. So nanti nak try lah buat. Kalau rajin nanti nak buat video buat benda lah ni. Okay, next also barang-barang craft juga, which is I dapat this one, birthday photo board. Tara, cantik. Sebenarnya my intention first of all beli benda lah ni, harga dia RM6 je. My first intention, sebab masa tu I beli dekat dengan birthday my husband. Tapi happen tu I lupa I letak benda lah ni kat mana. So masa birthday dia, I tak ingat langsung nak buat benda lah ni. I bagi dia benda lain. So tengoklah kalau rajin nak buat ni depan depan ke. Cantiklah pula kita tengok kan. Tengoklah ataupun benda orang lain ke. Sebab dia comel, dia ada stiker dan you boleh letak dekat kat sini gambar. Nampak tak? Macam scrapbook lah. Tapi dia dah siap. So kita tinggal nak tampal-tampal, kita tinggal nak tulis-tulis. Untuk ni RM6, rasa kat luar memang mahal. So I rasa macam okay, simpan untuk nanti benda-benda siapa-siapa yang rasa ni macam kita rajin nak buat tu, bolehlah kita buat. And then second last barang yang Ilya nak share dengan korang yang beli dekat JJJ Japan, tak, Jalan-Jalan Japan ataupun JJJ, adalah this thing. Nampak tak? Small brush. Sebenarnya daripada Daiso Japan. Dia jual dengan harga RM2.
tahu tak kenapa dia ambil benda ni? Sebab benda ni is actually untuk brush untuk membersihkan tumbler. Tumbler lah. Sebab Ilan memang suka collect tumbler. So banyak tumbler kat office ada, kat rumah ada, kat bilik ada, kat mana pun ada. So memang bagus untuk bersihkan. Sebab tumbler kalau korang perasan lah, ada tumbler kat bahagian dia punya depan ni. Kadang-kadang bila kita basuh pakai sabun ni, dia macam degil sikit nak keluar kan. Kalau kita minum kopi ke apa, dia akan degil nak keluar. So boleh guna ni, kita akan cuba nanti sama ada boleh tak scrap mana ni, ataupun gunakan dia punya ini untuk bersihkan dia punya corong, dia punya cawan. And as I mentioned to you guys, I suka collect tumbler. So last thing yang I nak share dengan korang adalah, alamak dah nampak this thing. Okay, I nak share. I dapat ni dekat jalan-jalan Japan. Although I think it's used, tapi I rasa sangat balut untuk I beli dan grab. Sebab one thing, because it's cute, it's pink and purple, which is my two favourite colour at the moment. Second, sebab dia adalah comel, dia gambar bunny. And then dia ada kereta-kereta kat sini. And dia adalah sebenarnya dari brand yang sangat mahal. Dia ada bekas di sini dengan tali. And then macam ni. And then dia ada tumbler dia pun cantik, bersih, macam baru. Dan comel colour pink and purple, which I love. Tak tahu nak mention kan. Satu lagi benda yang suka sebab harga dia murah. Korang percaya tak harga dia berapa? RM20 je ke? So memang takkan dilepaskan. So macam ni yang dia ada corong kat sini. So boleh bersihkan lah. Okay, this one brand I tak sure sama ada. Oh, brand dia, tengok korang, Thermos. Okay, nak share, Ilan nak share something dengan korang. Kenapa dia ambil ni? Well, actually I have this exact the same Thermos punya. This one boleh simpan, I tak tahu ini boleh simpan air sejuk ke tak, tapi yang ni memang untuk air sejuk. This one I beli memang untuk air sejuk. Okay, so benda ni I beli dengan harga 100 lebih, Thermos punya brand, untuk letak air sejuk. Memang simpan air sejuk, memang akan sejuk lagi. Ini pun tulisan Jepun, rasa ni tak sama. Tapi ni I beli sendiri, I beli baru. Dia dia macam ni. Cik promote pula kan. Dia macam ni, dia untuk support simpan air sejuk. Sebenarnya ada air sejuk dalam ni. Sambil-sambil buat video, sambil-sambil minum air. Sekejap sini. Weh, sejuk lagi air. Padahal ada berapa jam dah ni. Okay, dia ada bekas dia macam ni. Actually honestly, bekas ni pun dia ada beli dekat JJJ. Sebab saya kena jumpa dia punya benda ni, dia punya, tapi tak ada dia punya ni lah. Tak ada dia punya tumbler, just ada dia punya bekas. Dia beli dengan harga RM10 saja. So ini ada extra lah. So kalau yang ni pakai, kalau lenjang, kalau kotor ke apa, dah ada satu simpan untuk spare. Okay, so ni letak kat dalam ni. Selalunya Ilah tak bawa pergi mana-mana sebab mahal, takut hilang, takut tinggal sebab clumsy. Ilah akan letak ni dalam bilik kat tepi katil. So kalau malam tu still lagi ada rasa nak guna air sejuk, dapat ambil je ni air sejuk. Okay, yang ni Ilah tak try lagi sama ada dia boleh tahan air sejuk atau panas. Tak ada apa-apa kat sini, akan cuba google lah. Tapi sebab dia comel, mungkin yang ni boleh bawa pergi office kot. Tapi kalau hilang, walaupun harga RM20 sayang kot, susah nak dapat dalam tu sini kan. Actually I think this one is not the same brand. This one Thermos ni pun Thermos, same brand, cuma yang ni yang comel sikit. Ni I beli dengan harga 100 lebih, ini hanya RM20 berbaloi. So korang yang mana nak pergi JJJ tu boleh try. Tapi barang-barang semua kena pandai-pandai cari lah. Kalau nasib korang baik, jumpalah. Kadang-kadang nasib tak baik, pergi-pergi tak ada apa-apa orang beli pun. Tapi mustahil lah tak ada apa nak beli, sebab kat situ macam-macam benda. Okay, oh dah bebek panjang dah ni. Okay, that's all for today. Ini yang video. Hope korang suka dan enjoy this video. Dan hope korang akan tekan button subscribe and like this video. Penat I bercakap tentang barang yang I beli kat JJJ. So harap-harapnya akan dapat sambutan video ni, dan lepas ni akan ada video lain. Okay, so thank you again for watching and subscribe. Please subscribe now if you haven't. And see you guys on my next video. Bye.